Assalamualaikum. Hari ini saya akan bentangkan tentang tajuk kedua untuk matematik tambahan, iaitu pembezaan atau differentiation. Untuk standard kandungan 2.1, had dan hubungannya dengan pembezaan. Manakala standard pembelajaran 2.1.1 menyiasat dan menentukan nilai had suatu fungsi apabila pemboleh ubah menghampiri sifar. Okey, untuk tajuk ini awak semua boleh tengok buku temu surat 32, example 1, soalan B. Tengok soalannya, limit x tidak melebihi 1, x kuasa 2 tolak 1 per x tolak 1. Okey, perkara pertama yang kita kena buat ialah kita kena factorizekan x kuasa 2 tolak 1. Okey, perkara ini ialah perkara asas dalam matematik. Kalau anda tak boleh kuasai perkara ini, maka anda tidak boleh menguasai matematik tambahan. Okey, first, awak kena factorizekan dia menjadi x tambah 1, x tolak 1. Tengok. Kalau anda semua yang dah factorizekan ni, awak semua boleh potong sahaja x tolak 1 atas dengan x tolak 1 kat bawah. So ianya mudah. Okey, kalau awak semua tak tahu macam mana nak factorize, kita boleh tengok contoh muka surat 33 SFSSI 2.1 soalan 2D. Okey, tengok itu dia ada x tolak 6 per x kuasa 2 tolak 36. Bila kita faktorkan dia, dia akan jadi x tolak 6 per x tolak 6, x tolak 6. Jadi kita boleh potong x tolak 6 dan x tolak 6. Okey, sampai situ faham semua? Okey, next kita back to our question. Then after kita dah potong-potong x tolak 1 dan x tolak 1 tadi, kita boleh masukkan je x tu bersama dengan 1. So 1 tambah 1 bersama dengan 2. Dapatlah jawapan. Sekian dari saya. Saya harap semoga video ini dapat memanfaatkan awak untuk menjawab matematik tambahan pada tahun 2020. Sekian, terima kasih.